orang pergi Kelantan Satok, tapi sekarang tak ada rezeki lah, tutup buat sementara. Tempat sini saja lah. Din. Naik tu kah? Habis dah air. Habis air dah. Habis. Kena selamat je kah? Baik, baik dah. Jepin ha? Jepin.
Philippines. Ha? Ini lah tujuh ipin. Jangan menunggu, tunggu. Sini, dekat sikit. Oh, ya, jangan.